أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jemaah, sebelum kita memulakan pengajian kita Riyadhus Salihin, kuliah anjuran Masjid Al-Abdul Razak, kalau kita lihat daripada kalender kita, pada hari ini malam 29 daripada bulan Zulhijjah, ya, malam 29 daripada bulan Zulhijjah, maka ia merupakan penghujung daripada bulan Zulhijjah yang penuh dengan barakah. Dan insya-Allah pada esok hari Rabu, insya-Allah pada malam harinya kita akan masuk tahun baru Islam, tahun baru bulan Hijrah. Tahun baru hijrahnya bulan yang mengimbaskan kita kembali sejarah Islam, yang iaitu penghijrahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh yang demikian, para jemaah sekalian, pada esok malam insya-Allah petang hari sekitar jam 6.45 petang, insya-Allah saya bersama anak-anak majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun majlis Rasulullah Singapura akan mengadakan majlis sambutan awal Muharram, iaitu kita akan membaca doa akhir tahun pada jam 6.45 petang, dan setelah itu kita akan berhenti sebentar, kita akan menunaikan solat maghrib, dan setelah selesai dari solat maghrib sekitar jam 7.40 kita akan membaca doa awal tahun insya-Allah. Dan setelah itu nanti insya-Allah kita akan saya akan menyampaikan sedikit daripada beberapa tausiah yang boleh saya sampaikan, dan akan selesai lebih kurang jam 8.30. Maka majlis tersebut akan diadakan secara live streaming di Facebook Majlis Rasulullah Singapura. Maka saya mengundang semua para jemaah untuk mengikuti majlis tersebut agar sama-sama kita dapat beribadah pada penghujung tahun, dan juga kita dapat beribadah pada awal tahun. Dan juga insya-Allah hari Khamis ini, seperti mana biasanya majlis ratib Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, pada minggu yang lalu saya membaca Maulid Imam Abdul Rahman Ad-Dibai pada hari Khamis malam Jumaat. Pada hari Khamis ini pula kita akan membaca ratib Imam Abdullah Al-Haddad dan akan mempelajari kitab nasihat agama, dan juga kita akan membaca wirid pada malam Jumaat yang telah disusun oleh guru besar kita Sayyidul Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Begitu juga insya-Allah pada hari Jumaatnya pula akan diadakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan bermula pada jam 8 malam hinggalah ke jam 10 malam insya-Allah.
maka 3 hari berturut-turut kita akan mengadakan majlis, maka sama-samalah kosongkan waktu supaya kita dapat mengikuti majlis selama 3 hari berturut-turut. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, kita akan meneruskan kembali pembacaan kitab kita. Seingat saya telah pun sama-sama kita membaca pada hadis yang pertama, pada hadis yang pertama berkenaan tentang bab yang ke-43, bab kemuliaan ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bayani fadlihim, bab mengutamakan ataupun bab memuliakan ahli bait, iaitu keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga penjelasan berkenaan tentang fadilat-fadilatnya. Telah pun kita mulakan bab ini dengan didatangkan Imam Nawawi rahimallahu taala mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ahzab yang berbunyi, innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tathira. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghendaki akan menghilangkan kotoran daripada kamu semua, wahai ahlul bait, yakni keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan membersihkan engkau semua dengan sebersih-bersihnya. Disebut dengan ahlul bait para jemaah yang dirahmati Allah, ataupun disebut dengan apa nama, disebut dengan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam ini memang tercatat di dalam Al-Quran berkenaan tentang keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara keutamaan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh para alim ulama, keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah termasuk zuriahnya ataupun keturunan-keturunannya, dan yang dalam hukum agama Islam sama sekali mereka tidak boleh menerima sedekah, dan mereka pun haram pula menerima apabila diberinya. Dan di antara tanda-tanda ataupun yang menunjukkan mereka itu daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang lelaki bergelar Sayyid, yang perempuan bergelar Sayyidah. Ada juga ulama memperjelaskan, kalau ia laki-laki bergelar Sayyid dan perempuan bergelar Sayyidah, maka ia daripada keturunan Sayyidina Hasan radhiyallahu an. Ada juga ulama memperjelaskan daripada keturunan Sayyidina Husain, ia diberi nama Syarif bagi laki-laki, ataupun digelarkan dengan Syarifah dari golongan orang-orang perempuan. Dan dimaksudkan dengan perkataan Sayyid di sini adalah pemuka ataupun boleh dikatakan sebagai seorang yang mengetuai. Sedangkan Syarif pula adalah maknanya memuliakan, memuliakan mereka. Dan adapun berkenaan tentang keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti yang telah saya jelaskan pada minggu yang lalu, bahawasanya ini merupakan ketentuan daripada ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah daripada keturunan Sayyidina Hasan dan juga daripada keturunan Sayyidina Husain, yang nasab mereka
kembali yang kita tahu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain adalah cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari anak perempuannya yang bernama Sayyidatina Fatimah Zahra Al-Batul, yang telah dinikahkan kepada sepupu Nabi dan juga sahabat Nabi, iaitu Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah wa radhiyallahu an. Maka hasil daripada pernikahan Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah, terjadilah zuriat Nabi SAW, iaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang disebut syababaini ahlil jannah, dua pemuda ahli syurga. Moga-moga dan juga daripada zuriat keturunan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain inilah tersambung, ya, tersambunglah zuriat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Sayyidina Husain mempunyai anak yang bernama Sayyidina Ali Zainal Abidin, ya, yang Sayyidina Ali Zainal Abidin ini digelarkan sebagai As-Sajjad, orang ahli sujud, ya, namanya Ali, tapi ada juga yang berjelaskan Zainal Abidin adalah gelarannya. Kerana apa? Kerana diperjelaskan Zain adalah bagus, Al-Abidin adalah orang-orang yang menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari segi ibadahnya adalah ibadah yang paling bagus. Di antara kemuliaan-kemuliaan Imam Ali Zainal Abidin, putera daripada Imam Husain radhiyallahu an, bahwasanya Imam Ali Zainal Abidin pada setiap malamnya mengangkat begandum, mengangkat barang-barang makan di atas bahunya, pundaknya, dan diletakkan di hadapan rumah-rumah penduduk-penduduk Madinah yang fakir-fakir, yang miskin-miskin, ataupun daripada golongan fuqara wal masakin. Dan pada pagi hari mereka tatkala buka pintu sudah menemukan barang makan. Dan apabila kenapa boleh diketahui ini? Kerana apabila wafatnya Sayyidina Ali Zainal Abidin, tatkala mau dimandikan, diperjelaskan bahunya beliau ini, kanan dan kiri ini lebam, ada tanda bekas orang angkat berat. Dan penduduk-penduduk Madinah yang daripada golongan fuqara dan golongan masakin, mereka tidak menemukan lagi barang makan yang ada di depan rumah mereka. Mereka tidak menemukan lagi barang makan yang ada di depan rumah mereka. Maka tahulah penduduk Madinah bahawasanya ini adalah kerjanya Imam Ali Zainal Abidin yang telah memberi makan kepada orang-orang fakir miskin. Ya, begitulah diperjelaskan sedikit sebanyak berkenaan tentang cerita kisahnya Imam Ali Zainal Abidin, yang beliau mempunyai anak juga yang bernama Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Sayyidina Muhammad Al-Baqir mempunyai anak namanya Sayyidina Ja'far As-Sadiq. Sayyidina Ja'far As-Sadiq mempunyai anak namanya Sayyidina Ali Al-Uraidi. Sayyidina Ali Al-Uraidi mempunyai anak namanya Sayyidina Muhammad An-Naqib. Sayyidina Muhammad An-Naqib mempunyai anak namanya Isa Ar-Rumi. Sayyidina Isa Ar-Rumi mempunyai anak namanya Sayyidina Ahmad Al-Muhajir. Sayyidina Ahmad Al-Muhajir mempunyai anak namanya Sayyidina Ubaidillah. Sayyidina Ubaidillah mempunyai anak namanya Sayyidina Alawi. Sampailah kepada Sayyidina Muhammad, sampailah kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Ali, Sayyidina Alawi, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Alawi, Sayyidina Ali, Sayyidina Muhammad, dan sampailah kepada siapa? Iaitu Sayyidina Syekh Abdul Rahman As-Saggaf radhiyallahu anhu. Dan sampailah terus ke bawah nasab-nasab mereka, keluarga keturunan mereka, daripada golongan-golongan, daripada keluarga, ada yang disebut daripada keluarga Mauladawi lah,
ada yang disebut daripada keluarga As-Sagaf, ataupun di Singapura disebut dengan As-Saqaf. Ada juga yang disebut dengan keluarga Al-Junaid, ada juga disebut dengan keluarga Al-Attas, ada juga disebut dengan keluarga Al-Habshi, ada juga disebut dengan keluarga Al-Haddad, ada juga disebut dengan keluarga bin Tahir, ada juga disebut dengan keluarga bin Yahya, ada juga disebut dengan keluarga bin Aqil, ada juga disebut dengan keluarga Ba'aqil, ya, ataupun disebut Ba'agil, ada juga disebut dengan keluarga bin Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, ada juga disebut dengan keluarga Al-Hamid, ada juga disebut dengan keluarga Al-Muhdar, ya. Ada juga disebut dengan keluarga Al-Jufri, ada juga disebut dengan keluarga Al-Kaf, ada juga disebut dengan keluarga bin Sumit, ada juga disebut dengan keluarga Al-Mashhur, ada juga disebut dengan keluarga bin Shihabuddin, ada juga disebut dengan keluarga As-Sakran, ya. Ada juga disebut dengan keluarga Ba'alawi, ya, ada Ba'alawi saja. Ada juga disebut dengan keluarga siapa lagi? Banyak lagi para jemaah sekalian, keluarga keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tergolong daripada golongan al-ashraf. Mereka tergolong daripada golongan orang-orang yang diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mempunyai darah nasab keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, kita di Singapura juga bertaburan keluarga keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita beberapa tahun yang dulu terdapat seorang alim, sangat-sangat alim, yang setiap hari Sabtu dan hari Ahad rumahnya penuh dengan orang datang kepada beliau, bertabaruk kepada beliau, meminta doa kepada beliau, menziarahi beliau. Dan pada usia mudanya beliau itu menghabiskan waktu usia mudanya dengan beliau menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala, yaitu almarhum Al-Arif Billah Al-Habib Abbas bin Muhammad bin Ali As-Sagaf. Dan juga baru-baru ini juga meninggal, ya, yaitu Al-Habib Hud bin Hussein Al-Haddad. Dan juga meninggal pada beberapa tahun yang dulu, yaitu Al-Habib Abdullah bin Harun Al-Junaid, ya. Dan banyak lagi para jemaah sekalian. Dan kalau kita fikir-fikir, kalau kita lihat-lihat di negara kita Singapura, terdapat sebuah makam yang ada di tengah-tengah negara Singapura, dan juga boleh kita katakan di tepi laut, iaitu di Palmer Road. Terdapat dua makam yang mulia. Yang pertama adalah Al-Habib Nuh bin Muhammad Al-Habshi, dan belakang makam Habib Nuh adalah Al-Habib Abdul Rahman Al-Habshi. Kita boleh lihat betapa mulianya makam seorang wali Allah ini, seorang Habib ini. Dan sampai sekarang kita tak pernah dengar, ya, di kawasan Palmer Road yang bersebelahan dengan highway, ya, bersebelahan dengan expressway yang disebut dengan ECP ataupun Benjamin Shears Bridge. Belum pernah kita dengar itu kawasan terkena aksiden, lori terbalik dan sebagainya. Dan ia juga merupakan di tepi laut, dan belum pernah kita dengar ombak laut naik begitu tinggi menghempas ke daratan. Belum pernah kita dengar. Dan alhamdulillah juga kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, di negara kita juga ada seorang imam, seorang habib yang masjidnya ini dinamakan Masjid Ba'alawi, ya. Ada orang sebut Masjid Ba'alwi, ya. Yang lebih tepat adalah Masjid Ba'alawi. Ba artinya keluarga, ya. Alawi, keluarga Alawi. Itu dia, ya. Keluarga Alawi, ya. Keluarga Alawi, para jemaah sekalian. Iaitu yang mendirikan masjid tersebut
yang sekarang ini adalah khalifahnya, iaitu Al-Habib Hasan Al-Attas, yang ayahnya Al-Habib Muhammad bin Salim Al-Attas, yang saya kira sebahagian besar daripada orang-orang tua kita pernah jumpa dengan Habib Muhammad bin Salim, ayahnya Habib Hasan. Saya sendiri tak pernah jumpa kerana saya belum lahir lagi, ya. Yang mana Al-Habib Hasan Al-Attas ini nasabnya kembali kepada siapa? Kembali kepada sahib ratib, pengarang ratib Al-Attas, yang selalu di Singapura disebut ratib Masjid Ba'alawi, ya. Sebenarnya ratib Al-Attas yang disusun oleh Al-Imam Al-Qutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas radhiyallahu an. Dan alhamdulillah, setiap hari Ahad dalam pengajian tafsir kita mulakan pengajian tafsir itu dengan kita membaca ratib Al-Attas. Dan pada hari Khamis malam Jumaat pula kita memulakan majlis kita dengan kita membaca ratib Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, ataupun disebut dengan ratib Al-Haddad. Pun juga keturunan daripada Al-Habib Abdullah Al-Haddad ada di Singapura, alhamdulillah, ya, yang pernah hadir bersama-sama kita di dalam majlis Rasulullah pada beberapa minggu, pada haul Habib Munzir yang barusan kita adakan ini, iaitu yang sudah saya anggap seperti ayah kandung saya sendiri, Al-Habib Abdul Qadir bin Ali bin Isa Al-Haddad. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memelihara keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memelihara zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat mereka dengan setinggi-tinggi darjat, dan moga-moga kita semua memperolehi berkah daripada mereka. Kita ibaratnya bagaimana pepatah ulama memperjelaskan, ahlu baitin Nabi kasafina Sayyidina Nuh alaihi salam. Keluarga keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan seperti bahteranya Nabi Nuh alaihi salam. Barang siapa yang dapat masuk ke dalam bahtera Nabi Nuh, maka dia selamat, para jemaah sekalian. Kita lihat sejarah Nabi Nuh, apabila Allah Subhanahu wa taala melandakan taufan yang besar ke muka bumi Allah Ta'ala ini, maka air laut naik dengan begitu tinggi, tidak ada satu pun yang selamat kecuali sesiapa yang ada di dalam bahtera Nabi Nuh alaihi salam. Siapa kaptennya, siapa dia punya sailor, adalah Sayyidina Nuh, Nabi Allah Nuh alaihi salam. Maka keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibarat seperti bahtera kapalnya Nabi Nuh alaihi salam. Maka siapa yang boleh bawa kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa dia punya pilot, siapa dia punya captain, siapa dia punya sailor, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ke mana bahtera itu pergi, tidak perlulah untuk kita banyak soalan. Ke mana bahtera itu melangkah, tidak perlulah. Ke mana bahtera itu berlayar, tidak perlulah untuk kita banyak cakap. Ikut saja, para jemaah yang dirahmati Allah, ikut saja, tak perlu kita banyak-banyak lagi tanya. Maka begitulah dia, apa yang dilakukan oleh para habaib, oleh para keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat mereka solat lama sekali, maka kita ikut cara mereka. Akhlak budi pekerti mereka, akhlak mereka, sopan santun mereka, ibadah mereka, ikut kita. Kita lihat, para jemaah yang dirahmati Allah, beberapa tahun yang dulu, ya, bukan hanya negara kita, bukan hanya negara Indonesia, tetapi di negara kita Singapura ini masyhur namanya. Dan beliau kalau datang ke negara kita Singapura ini, orang berduyun-duyun berebut untuk hadir
majlisnya beliau, dan kalau boleh nak salam dengan beliau, ada sampai nak bergambar dengan beliau, iaitu almarhum Al-Arif Billah Al-Habib Mundhir bin Fuad bin Abdul Rahman Al-Musawa As-Sakaf, yang pendiri majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat bagaimana akhlaknya beliau, kita lihat bagaimana jalannya beliau, kita lihat bagaimana tingkah lakunya beliau, kita lihat bagaimana budi pekertinya beliau, khitabahnya beliau, percakapannya beliau, ceramahnya beliau. Orang-orang yang tidak kenal dengan beliau, yang tidak dekat dengan beliau, tapi sekali memandang pada wajah beliau, mendengarkan ceramah beliau, menitis air mata. Kerana apa? Inilah dia. Bila ditanya-tanya apakah amalan Habib Mundhir, salah satu amalannya adalah apa? Adalah berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang pun bertanya-tanya, siapakah guru Habib Mundhir ini? Tidak lain dan tidak bukan, alhamdulillah, guru besar kita, Sayyidul Imam, Al-Alim Al-Allamah, Ad-Da'iya ilallah, Al-Murabbi, Al-Murshid, Al-Faqih, Al-Hafidh Al-Musnid, Sayyidul Walid, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh Ibnu Syekh Abi Bakar bin Salim radhiyallahu anhu. Inilah dia para jemaah sekalian, keluarga-keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita singkap sejarah para jemaah sekalian, bagaimana sejarah semenanjung tanah Melayu ini, ataupun disebut dengan semenanjung Nusantara ini, yang boleh membawa agama Islam dan mengembangkan agama Islam dengan begitu luas sekali, iaitu daripada keluarga-keluarga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita orang-orang Melayu, orang-orang India, orang-orang Jawa, orang-orang Boyan, orang-orang Bugis yang bertempat, yang menetap di kawasan Pulau Nusantara ini, mereka meluk agama Islam daripada ajaran agama Islam yang dibawa oleh pendatang ke Nusantara kita ini, iaitu zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dia. Maka kalau kita kupas kembali sejarah kita, masyarakat Melayu, masyarakat Jawa, masyarakat Boyan, masyarakat India, masyarakat Cina, masyarakat Bugis mempunyai hubungan yang kuat, hubungan silaturahim yang kuat bersama keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebahagian daripada mereka datang ke tanah air kita, datang ke Nusantara ini, menetap di negara kita ini, dan mereka mendirikan rumah tangga, dan mereka mendirikan masjid, mendirikan madrasah, mendidik umat manusia agar supaya wilayah kita ini kenal dengan Allah, tahu dengan agama Islam. Akhirnya tersebar luaslah agama Islam. Berarti guru-guru kita, tok-tok guru kita yang dulu, ustaz-ustaz kita, maulana-maulana kita, kiai-kiai kita, masyayikh-masyayikh kita, mereka berguru kepada para habaib, para zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sebahagian besar daripada keluarga-keluarga ustaz-ustaz kita, masyayikh-masyayikh kita, maulana-maulana kita, kiai-kiai kita tidak mempunyai hubungan nasab darah dengan keluarga Nabi SAW, tetapi sebahagian besar daripada anak-anak mereka dinikahkan dengan anak-anak daripada keluarga Nabi Muhammad SAW. Satu. Yang kedua, kita mempunyai hubungan dengan keluarga Nabi SAW. Bagaimana hubungannya? Kalau bukan dengan hubungan nasab, hubungan keturunan, hubungan darah, tetapi kita mempunyai hubungan silsilah zahabiyah, iaitu hubungan bersambung
antara kita mempunyai kita menerima ilmu ini daripada guru kita daripada guru kita kepada guru kepada guru kepada guru, sampailah kepada zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia yang disebut dengan apa? Silsilah zahabiyah. Hakadha, begitulah para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat darjat, moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat darjat para habaib, mengangkat darjat para zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mengangkat darjat para alim ulama kita yang mana mereka berguru kepada para siapa? Para zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sah apa yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Terdapat beberapa ayat-ayat Al-Quran yang khusus, yang khas untuk Rasulullah dan keluarga keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita alhamdulillah dapat bertemu dengan mereka, dan mudah-mudahan kita berguru kepada guru kita, dan mudah-mudahan kelak di yaumil mahsyar guru kita lah yang memimpin kita sampai bertemu dengan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari keturunan zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam lah yang akan memimpin kita sampai bertemu dengan kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah para jemaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana keturunan Nabi SAW ada sampai sekarang, sudah tadi saya jelaskan. Allah kalau sebut di dalam Al-Quran, berarti pasti ada. Begitu juga dengan hadis Nabi SAW, yang mana Nabi SAW pun memperjelaskan berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang keluarga, nasab keturunan Nabi SAW, dengan Nabi memperjelaskan semua nasab seperti apa yang boleh saya faham daripada hadis Rasulullah. Maksudnya semua nasab keturunan manusia tu akan putus kecuali nasab keluarga aku, iaitu keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kemuliaan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam terjadi kepada 5 orang para jemaah sekalian. 5 orang ini yang disebut dengan ahlul kisah. Ya, ada hadis tentang ahlul kisah. Ahlul kisah 5 orang. Siapa dia? Rasulullah, Sayyidatina Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, dan Sayyidina Husin. Ini ahlul kisah, 5 orang para jemaah sekalian, yang mana Nabi SAW berdoa, dan Sayyidina Jibril mengaminkan doa Nabi, dan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mentakdirkan kita pada setiap tidur kita dapat kita menatap dan melihat wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arina bifadlin minka tal'ata ahmadin fi bahjatin ainur ridha tar'ana ya Allah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita dengan Nabi memperjelaskan, ala wa inni tarikun fikum thaqalain ahaduhuma kitabullah wa huwa hablullah man ittaba'ahu kana 'alal huda wa man tarakahu kana 'alad dhalalah. Ingatlah, dan sesungguhnya saya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggalkan kepada kamu dua benda yang berat dan agung. Berat, benda ni berat para jemaah sekalian. Yang pertama, kitabullah, kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tak boleh tinggalkan kitab Allah, kerana ia merupakan apa? Hablum minallah. Hablullah, tali hubungan antara kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudnya tidak boleh tinggalkan Al-Quran. Tidak boleh tinggalkan Al-Quran, satu. Tidak boleh dibiarkan Al-Quran tanpa membacanya, dua. Tidak boleh meninggalkan isi kandung Al-Quran. Apa yang telah Allah subhanahu wa ta'ala firmankan, apa yang telah Allah ta'ala tetapkan, apa yang Allah subhanahu wa ta'ala telah susun, tak boleh kita tinggalkan. Perlu kita ambil berat, perlu kita pegang sungguh-sungguh. Ini Al-Quran, hablullah. Dan Nabi memperjelaskan, barang siapa yang mengikutinya, maka ia akan memperoleh petunjuk. Dan sedangkan barang siapa yang meninggalkannya, mengabaikannya, maka ia akan berada dalam kesesatan. Maka ada perkara yang kedua para jemaah sekalian. Perkara yang kedua yang dimaksudkan adalah apa? Itrati, iaitu keluarga keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana keluarga keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terdiri daripada tadi yang saya jelaskan, dan juga terdiri daripada apa? Daripada keturunan Sayyidina Ali, dan daripada keturunan Sayyidina Al-Aqil, daripada keturunan Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, daripada keturunan Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhum ajma'in. Moga-moga kita semua memperoleh barakah, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Baik para jemaah sekalian, kita akan baca hadis yang terakhir daripada bab kemuliaan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan fadilat penjelasan tentang keutamaannya. Wa an Abi Umar radhiyallahu anhuma an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu an mauqufan alaihi annahu qala urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitih, rawahu al-Bukhari. Makna urqubu, ra'uh, wahtarimu wa akrimu, wallahu a'lam. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dari Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, dalam sebuah hadis yang mauquf alaih, bahawasanya ia berkata, intailah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli baitnya, ahli keluarganya. Makna intai di sini, urqubu di sini, ialah jagalah dan hormatilah serta muliakanlah mereka. Dengan menghormati serta memuliakan ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka walaupun hadis ini singkat, hadis ini pendek, memberikan kita makna yang dalam para jemaah sekalian, memberikan kita makna yang dalam. Zaman sekarang, akhir zaman, orang, ya betul, saya tak nafikan, orang cinta Rasulullah, sebut nama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, sebut nama Rasulullah, sebut nama Nabi Muhammad, baca selawat ke atas Rasulullah, baca maulid, mempelajari sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi belajarlah dengan betul-betul para jemaah sekalian. Belajar betul-betul. Maksud saya belajar betul-betul, kita perlu tahu apa dia. Bila ditanya
siapa isteri Nabi SAW, kebanyakan yang kita tahu sebut nama dua orang saja, Sayyidatina Khadijah dengan Sayyidatina Aisyah. Itu pun orang tak sebut Sayyidatina, tapi sebut apa? Siti Khadijah, Siti Aisyah. Boleh tak? Tak apalah. Untuk kesenangan kefahaman masyarakat awam kita, boleh, tak apa. Tapi apa dua je ke isteri Nabi SAW? Bila kita tanya siapa sahabat Rasulullah SAW, yang dia tahu, dia sebut Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Apa 4 orang aja ke sahabat Rasulullah SAW? Bila ditanya siapa anak Rasulullah, dia sebut apa? Fatimah. Tu je seorang. Apa 1 orang aja ke anak Nabi SAW? Bila ditanya siapa cucu Nabi SAW, 2 orang aja yang mereka sebut, Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain. Baik, keturunan mereka ni bagaimana para jemaah sekalian? Ya, kita perlu tahu para jemaah sekalian. Saya minta maaf lah, ya, kalau saya terkasar bahasa, minta maaf. Kalaulah nama pemain bola sepak kita boleh faham, kita boleh tahu nombor berapa, saiz apa bajunya, daripada mana asalnya, bila dia beranak, macam mana dia waktu kecil, sampailah dia jadi seorang pemain profesional, kelab apa dia main, dari negeri apa. Kalaulah penyanyi, kita boleh hafal segala macam, dari ujung rambut sampai ujung kaki. Kalaulah pelakon, kita boleh hafal dari ujung kaki sampai ujung rambut. Kenapa dengan sejarah Rasulullah kita tak boleh hafal? Kenapa kita tidak mahu mempelajari sejarah Rasulullah? Kenapa Rasulullah nikah dengan Sayyidatina Khadijah? Kenapa Rasulullah nikah dengan Sayyidatina Aisyah? Dan ada berapa isteri Rasulullah? Anak-anak Rasulullah berapa? Sahabat-sahabat Rasulullah disebut dengan Khulafaur Rasyidin, ada 4 orang. Okey, mana lagi sahabat Rasulullah? Apa cukup 4 orang dengan sahabat-sahabat yang lain? Bila disebut Sayyidina Hamzah, pakcik Nabi SAW, baik, apa hanya satu saja pakcik Nabi SAW? Ya, kita perlu belajar para jemaah sekalian. Dan juga perlu kita tahu isteri-isteri Nabi SAW, bagaimana akhlak mereka. Sudah terang Sayyidatina Khadijah, kita lihat, ya, sampai ada kasidah yang bertawasul kepada Sayyidatina Khadijah, sampai ada kasidah yang bertawasul kepada Sayyidatina Fatimah. Ya, ini perjalanan untuk menuju kepada Rasulullah SAW. Isteri-isteri Rasulullah lain, Sayyidatina Hafsah, Sayyidatina Maimunah, Sayyidatina, ya, 12 orang isteri Rasulullah SAW yang perlu untuk kita tahu. Maka jangan setakat kita tahu tentang Rasulullah SAW, dah tak mahu pelajari sejarah Nabi SAW. Sahabat-sahabatnya bagaimana? Nabi bersahabat, banyak sekali sahabat-sahabat Nabi. Bagaimana kehidupan mereka bersama Nabi SAW setelah wafat Nabi SAW. Zaman sekarang kita lihat macam-macam perkara yang tak sedap didengar dan tak bagus dilihat dengan mata. Seolah-olah dia tahu semua tentang Rasulullah SAW. Padahal pernah kita baca dalam hadis kitab Riyadhus Salihin ini para jemaah sekalian, salah satu hadis yang mana apabila ayat Quran itu diturunkan, ayat itu memperjelaskan tentang kemuliaannya bersedekah. Ya, ayat itu pada surah Al-Imran para jemaah sekalian. Ya, pada surah Al-Imran, na'am, Allah Ta'ala berfirman apa? Lan tanalul birra hatta tunfiquna ma tuhibbun. Bagaimana sahabat Nabi SAW bila Nabi melantunkan ayat ini, bagaimana mereka menerima ayat ini dan mengamalkan ayat ini.
Sampai-sampai diperjelaskan, ya, sahabat bila mendengarkan Nabi membaca ayat Quran ini, sahabat memperjelaskan apa? Ya Rasulullah, kalau tidak silap saya, yang bernama Sayyidina Abu Talhah radhiyallahu an. Lihat, ni nama sahabat. Jangan kita ingat sahabat ada 4 orang aja. Tak. Abu Talhah radhiyallahu an. Beliau memperjelaskan kepada Rasulullah bahawasanya beliau itu mempunyai kebun kurma dan ada perigi. Kawasan itu nama dia Bayruha. Bila beliau dengar ayat Quran ini, maksudnya lan tanalul birra, belum lagi engkau itu melakukan kebaikan hatta tunfiku, sehingga engkau menginfakkan mimma, daripada apa yang Allah berikan, tuhibbun, daripada apa yang kau suka. Ni dia, ya, daripada apa yang kau suka. Maka sahabat ini mempunyai kebun kurma yang namanya Bayruha, dan kebun kurmanya antara kurma yang paling bagus, dan di dalam kebun kurma tu ada perigi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering masuk ke kebun kurma ini, duduk di kebun kurma ini, ambil air perigi tersebut. Maka sahabat pun apa? Amalkan ayat ini. Beliau jelaskan apa? Ini kebun kurma yang aku paling sayang, maka aku infakkan ya Rasulullah. Ini sahabat para jemaah sekalian. Sebab itu tadi Rasulullah jelaskan dalam hadis tu, aku tinggalkan kepada kamu 2 perkara yang berat. Yang pertama Al-Quran. Pegang sungguh-sungguh. Tengok sahabat, datang ayat langsung diamalkan tanpa banyak tanya lagi, tanpa dia tidak memikirkan, ni kalau aku infakkan habis harta aku ni, anak cucu aku nak makan apa pula, ya. Dia infakkan langsung kepada Rasulullah. Kerana apa? Sebab sahabat tu yakin jalan Rasulullah tu betul. Kalau diinfakkan, Rasulullah tahu cara bagaimana nak infakkan. Akhirnya diterima oleh Rasulullah. Tapi Rasulullah jelaskan apa? Ambillah sebahagian daripada kebun kamu ini untuk diberikan kepada ahli keluarga kamu yang memerlukan. Tengok Rasulullah para jemaah sekalian, ya. Dia terima, tetapi apa? Dia tidak ambil semua. Kalau kita orang kasih semua kita bolot. Tengok, ini beza para jemaah sekalian. Para sahabat mengambil, ya, menerima ajaran Nabi SAW dengan tanpa banyak tanya. Begitu juga para jemaah sekalian, para alim ulama kita dulu, apabila datang daripada guru suatu amanah, guru buat apa sahaja, guru ajar apa sahaja, sampai kadang-kadang anak murid tu terintai-intai apa kegemaran guru. Guru suka apa, makan apa, guru suka pakai apa, ya. Mereka kalau ada sesuatu, masak sesuatu, ingat guru, hantar dulu. Saya ingat dulu para jemaah sekalian, salah satu daripada guru-guru saya sudah pun meninggal, almarhum al-arif billah Kiai Muhammad Hasan Asy'ari, ataupun disebut dengan Ustaz Hasan Asy'ari, yang tinggal di Bendimia para jemaah sekalian. Salah satu kegemaran yang beliau suka makan capati dengan lauk kimah. Arwah mak saya, Allah yarhamha, kalau masak capati, kalau masak kimah, kadang-kadang nangis. Masak kacang pul, kadang-kadang nangis. Buat kek marble, kadang-kadang nangis. Ingatkan guru, tanya, Hasan, telefon Kiai San, tanya Kiai ada rumah tak, bilang kita nak hantar makan. Tengok para jemaah sekalian, ni didikan orang dulu-dulu. Ingat dulu saya, waktu saya belajar di pondok pesantren Zainul Hasan Genggong, saya lihat Kiai kalau datang ke pondok untuk mengajar, nanti selipar Kiai diangkat, dipusingkan kembali. Jadi bila Kiai nak turun, tinggal Kiai masukkan kaki. Maka saya selalu jaga para jemaah sekalian. Saya duduk di tangga masjid. Kadang-kadang ada kawan-kawan saya bilang, naik sini lah, Kiai dah datang lah, nanti Kiai marah kau. Saya bilang tak nak, saya duduk tangga saya. Nanti bila Kiai dah sampai, dah hampir dekat kat masjid, saya bangun, saya salam Kiai, saya bilang, Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Sihat kamu nak? Sihat Kiai. Ayo cepat ngaji nak? Iya Kiai. Saya turun, saya
Pusingkan selipar kiai. Sering saya ambil, saya cium selipar kiai. Ya Allah, ini guru para jemaah sekalian. Pusing selipar kiai. Lepas tu saya naik ke masjid, belajar tafsir Jalalain dengan kiai, belajar kitab Maraqil Ubudiyah dengan kiai. Ingat dulu para jemaah sekalian, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Ya, saya ingat masih waktu saya masih berada di Darul Mustafa, Habib Umar datang dalam keadaan Habib Umar kurang sihat. Ya, sema-sema sikit, ada demam sikit. Jadi apa? Saya berada di dapur. Saya pun apa? Buat. Saya ambil air lemon, para jemaah sekalian. Ya, saya perah. Saya taruh gula sikit. Saya masak air panas dan saya kasihkan kepada Habib. Habib pun tanya, "Ishhadah?" Ya, maka akhirnya saya bilang dengan Habib apa? Limun Habib adalah Ashan zukam, saya bilang ini bagus untuk semua Habib. Masya Allah, Habib pun minum sikit. Besok bila Habib datang lagi, bila saya dengar Habib semua, ya, saya buat lagi, saya taruh di atas meja. Habib sedang baca kitab, semua dia menjeling pada saya, dia senyum, marhaba, dia cakap. Subhanallah, kita sebagai anak murid perlu tahu apa kegemaran guru. Begitulah sahabat-sahabat Nabi SAW. Mereka terima ajaran Rasulullah dengan tanpa banyak soalan. Maka begitulah seharusnya kita para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah sedikit sebanyak yang boleh saya terangkan. Mohon maaflah para jemaah sekalian kalaulah ada kesalahan-kesalahan, kalau ada kekasaran-kekasaran bahasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita. Ada yang tanya dengan saya, "Ustaz, kalau Ustaz terangkan tentang Ahlul Bait, kenapa Ustaz nangis?" Yang boleh saya jawab, yang bertanya kepada saya ini, yang beliau WhatsApp kepada saya ini, para jemaah sekalian, keluarga Rasulullah adalah keturunan Rasulullah. Macam mana nak sampai pada Rasulullah? Perlu sampai kepada salah satu daripada keluarga Rasulullah. Sebab itu, ataupun perlu kita sampai kepada orang-orang yang pernah menimba ilmu dengan keluarga Rasulullah. Maka dekati mereka para jemaah sekalian. Inilah yang boleh saya jawab daripada pertanyaan tersebut. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita, ampunkan dosa-dosa kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 ini yang sedang melanda negeri kita dan juga seluruh dunia, dan mudah-mudahan kita kembali seperti biasa kehidupan kita. Amin Allahumma amin. الفاتحة. أن الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين. وأن الله يرزقنا الفتوح والمنو والرسو وصلاة الجسد والروح وتوبة النسو. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزي والزلال. وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد. وأن الله يحفظ علينا دين الإسلام والإيمان ويعتادون الرواح والقراءة في هذا المكان الشريف وتوفاهم الموت. وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى. وعلى من نوى أسلفنا صالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Sekian dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah, wabirradha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.